Malaysian Orienteering Asian Cup Circuit 2014. Sebenarnya ini adalah kali pertama lah satu circuit ya untuk orienteering diadakan di peringkat ASEAN. Sebelum ini ianya dijalankan di peringkat kebangsaan dan di Perak dah dijalankan sebanyak 7 kali. Tapi this is the first time kita ada pelibatan daripada luar, di mana kita mempunyai lebih kurang 5 negara yang akan bersama-sama, iaitu Singapura, Indonesia, Thailand, Brunei dan Filipina. Saya difahamkan circuit ini adalah satu circuit yang mengandungi 3 series ya, iaitu yang pertamanya akan bermula di Gua Tempurung di negeri Perak, dan keduanya di Putrajaya pada 13 Oktober dan seterusnya grand final di Perlis pada 13 September. Jadi kami mengharapkan melalui acara ini ya, ianya akan membawa ramai terutama sekali pelancong-pelancong daripada luar ataupun peserta-peserta daripada luar untuk bersama-sama. Kita anggarkan seramai 100 orang ya, daripada 250 orang yang akan menyertai adalah terdiri daripada mereka yang datang daripada negara-negara ASEAN ya, dan yang selebihnya adalah peserta-peserta domestik kita lah. Saya sekadar ingin menyatakan bahawa kita di peringkat kerajaan negeri, saya bersama-sama dengan Wabin Oli kerana ini adalah di bawah bidang sukan pelancongan, akan terus memberikan sokongan dan dorongan kepada program-program seumpama ini kerana kita menyedari hakikat bahawa inilah program-program yang didambakan oleh para belia. Dan sukan-sukan ini sukan-sukan yang baru, sukan-sukan alaf baru yang perlu kita berikan sokongan dan dorongan. Belia-belia pada hari ini ni sangat kreatif. Orienteering juga adalah satu perkara yang agak baru, dan kami kerajaan negeri berasa sangat gembira kami dapat memberikan sokongan kepada saudara Samsul Syuri dan rakan-rakan untuk menganjurkan program yang bertaraf antarabangsa ini. IOF, bila sanction dengan IOF ni, event itu diiktiraf oleh antarabangsa, diiktiraf oleh federasi. Jadi based daripada past event yang kita buat dahulu, mendapat perhatian IOF dan mendapat juga perhatian daripada negara-negara luar seperti Indonesia, negara-negara luar yang orienteering. Jadi orienteering di Malaysia satu pembangunan yang dah cukup meningkat. Kalau kata rakan-rakan media yang bersama dengan saya, tidak tahu, nanti kita akan tayang slide show, sambil-sambil makan nanti boleh tengok slide show yang kita buat, event yang cukup-cukup yang telah diiktiraf oleh, dan baru-baru ini telah diiktiraf oleh Olimpik. So sekarang ni saya nak melahirkan ramai atlet orientering di Malaysia untuk hantar ke Olimpik, tapi saya kena jadi full member untuk IOF. Sekarang ni associate member lagi, okay? Dan event ini lebih kepada navigasi kompas yang akan menggunakan mapping. Kita ada contoh control point situ, nanti kita buat sikit gimmick pada sokongan untuk kejohanan ini. Jadi saya minta, kalau boleh sebelum saya terlupa, pada semua rakan-rakan media, pada 3 Mei itu kalau berkesempatan saya jemput saya rasminya tuan-tuan dan puan-puan ke tapak venue. Selain daripada wartawan yang saya panggil, saya minta daripada apa ni, media daripada Perak untuk buat liputan yang baik untuk kejohanan ini. Satu dari segi aspek pelancongan negeri Perak itself, Gua Tempurung tu sendiri, dan pembangunan sukan orientering tu sendiri. Okey, dan format untuk pada pertandingan akan berlangsung pada 3 hari bulan ni, kita gunakan standard IOF di mana kita gunakan long distance orientering, di mana peserta perlu mencari marker seperti tergantung sini, dan juga kita menggunakan teknologi terbaru daripada Jerman, iaitu dipanggil Spot Aiden, di mana teknologi ni diguna pakai di peringkat antarabangsa. Maksudnya di Malaysia ini adalah kali kedua yang kita gunakan teknologi ini. Okey. Ini adalah teknologi untuk dibing, untuk berekod masa. Okey, pertandingannya dia seperti mencari harta karun lah. Maksudnya peserta perlu mencari marker yang tergantung di sekitar kawasan Gua Tempurung. Jumlah marker kemungkinan dalam 20 marker, dan radius pertandingan sekitar dalam 15 km. Kalau kata jarak masa, mungkin sekitar 3 jam untuk peserta menghabiskan pencarian ke semua marker lah. Dan pelepasan kita bukan buat seperti maraton, lepas sekali kita akan lepas satu-satu persatu. Kadang-kadang kalau kata kita lepas semua sekali, mungkin akan follow semua kan. Dan memang itu adalah spek IOF lah, benda kita perlu lupakan peserta satu persatu.